Talia, go. Woi. Lai. Okey, back balik. Miza. Siapa Miza? Ye. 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 Mina, go. Kiri kanan ke, kiri kanan. Nanti kamu punya ke. Ha, kiri kanan, kiri kanan. Ha. Ha, lama makan. Boleh tak? Boleh. Boleh. Gini, gini. Go. Go. Kiri kanan. Kiri kanan. Kiri kanan. Go. Oi, bagi ni ni. Nak makan budak-budak ni. Ella. Ge. Pan. Ge. Go. Naik Ella, naik Ella, naik. Main dengan dia, main dengan dia, main dengan dia. Kiri kanan, kiri kanan. Ambil, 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 ambil. Itu yang main. Ya, betul. Hai. Dana. Go. Penat pun duduk sana lah. Oh, easy sangat ni. Ha. Suraya. Janganlah miss. Suraya. Ah. Kiri kanan, kiri kanan. Suraya again. Okay, next. Nak pensel kan? Ah. Ah, bet. Go. Makan. Ha, makan. Habiskan. Sini pula, sini pula. Dia tak nak bagi. Jangan, dia tak nak tak apa. Lari apa dia? Go. Pak makan itu. Oh, tak apa. Oh. Saya sini. Tak apa. Miza. Eh, Miza buat dah. Mina. Ha, naik. Naik, makan dia. Tunggu makan, tunggu berapa dia? Okey, akak. Go. Bagi dia, bagi dia. Nikah apa dah ni? Nikah apa? Ayana. Ah, Kak Yana, Kak Yana, Kak Yana. Kak Nana. Kak Nana. Go nak Kak Nana. Eh, sini ada. Eh, sini luas macam tempat kaki-kaki. Oi, bahaya. Okey. Penat, memang penat. Tiga orang lagi. Tahan, tahan. Go. Ha. Oh ni, oh ni, oh ni. Ha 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 ha. Break. Ah, oh, tak ada break je ni. Penat sikit. Sekali-sekala penat. Go. Last Suraya. Lagi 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 lah ni tahan sikit tahan sikit. Tahan sabar. Satu je lah je dia tu. Panggil minum air. Betul ke? Betul ke dia boleh tangkap bola? Ready. Go. Ha, Suraya, jangan lepaskan ni Suraya. Ah, sudah. Ah, sudah kau. Ah. Ah. Ha? Okay, next. Yay.
Makan situ. Tudung, tudung. Tudung, tudung. Tak boleh seorang je. Go. Lagi. Makan. Makan. Siapa? Siapa? Las. Kamu buat. Next. Jadi. Lari Mina. Okey, lagi seorang last dengan Soraya. Lari Mina. Okey, ready? Go. Okey, Alia pula. Hei, organize balik. Back. Ina. Apa easy sangat ni Alia, bagilah ni sikit, dia usaha sikit. Jangan bagi easy sangat. Oh, okey. Ha, ha. Boleh pun. Dia sebenarnya kau jangan bagi easy sangat. Kalau kau bagi easy sangat, dia jadi kau jadi biasa sangat benda tu. Kau jadi malas tu. Sebenarnya kau usah lebih sikit je nak buat try tu sikit je sebenarnya pun. Ah. Seven. Ah. Ah, situ je, sini je. Ya nak deh. Kontrol. Ella Soraya. Cepat Alia, cepat Alia.
Sana boleh makan. Janganlah kacau, bagi je dia buat try tu. Ha. Okey okey. Dah next, siapa? Ah, dia dia dia. Hei. Hei, sana balik, hei. Sana balik. Go. Eh. Jadi. Go. Mina. Go. Go. Ha, makan situ, makan situ. Ha. Good. Lari, lari, running, running, running. Kau ni kalau lagi speed, lagi power ni. Main tackle sedap kau ni. Ready? Pak, makan situ. Ni, jangan bagi easy sangat. Eh, bagi cabaran sikit kat dia. Bagi dia... semput sikit. Yalah. Naik. Ana, go. Sana, sana Ana, kakak. Stop situ, stop situ. Soraya alas. Tu. Okay, ready. Kiri kanan, kak. Kiri kanan. Ayo. Bagayo. Bagayo. Soraya selalu kena macam tu, Soraya. Sian, Soraya. Kaki-kaki apa? Dia jerit je terus pa kembang rambut ni. So, eh, lain macam. Dia jerit je rambut terus kembang pong macam tu. Member pun terkejut. Ready? Dia kena beli yang tu, yang kepik tu, kepik elektrik, tu elektrik. Okay, ready, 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 ready. Masuk dalam baju. Masuk dalam rambut. Masuk dalam baju. Kuat sikit ikat. Masuk baju. Ready?
Jap, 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 jap. Baling ke apa? Letak, jangan baling. Not counted. Cikgu nak pergi meeting kejap ni. Dekat MACD tu. 10. Cikgu tak kena lawan dengan Kelman Dola. Ya, nak lawan lepas ni. Nanti coach tu akan handle. Cikgu nak pergi MACD tak? Ada meeting, entahlah apa lah hari ni. Serabut meeting hari minggu ni. Jadi, again Suraya. Bih, pegang, pegang. Ha? Ha? Alia. Did you drop the ball? Kela, kalau dia kat belakang, switch direction, tukar direction. Ni. Bagi dia ni. Jangan banyak sangat kali. Jangan banyak sangat Kela. Ha, situ, break. Dia naik atas ni, kedengi. Tak apa, tak apa. Effort tu penting. Kau jangan. Nah, memang rare tu. Rrrr. Eh, kami kena touch. Oi, yang penting rare tu. Effort tu. Ah. Tak apa, tak apa. Habis kan? Ella. Siapa? Okay, go. Go. Naik, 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 naik. Makan kiri kanan. Side stepping, go. No touch. Rambut ponytail naik ke atas. Orang target rambut kamu tadi. Macam mana tu? Tak boleh. Rambut nak buat macam mana tu? Saya tak boleh juga. Ha, sanggup, sanggup, sanggup. Ha, sebab nanti orang laju dah laju lah tapi orang target kamu punya rambut tadi. Sebab rambut kamu panjang, orang target rambut kamu je. Ha, tak apa. Kena baju. Ini. Iza, go. Habis kan, Suraya, guys. Nah. Suraya. Poin kau ni. La, ni, siapa? Mina. Mina, go. Direct dengan dia. Makan dia. Tarik dia kot ni, makan sana. Jangan terus makan kot ni. Tarik sini, baru makan sana. Okay, go. Pergi dulu. Ha, ha, ha. Kena tak bola. Masa tu baru. Masa ni baru pecuk. Tu, pecuk sini. Sini. Ready. Go. Ha, habis kan? No touch. Habis kan? Buat try, Suraya. Buat try, Suraya. Kaki sakit ke apa tu? Tak, dia lagi dia macam kaki sakit. Sakit, kaki sakit ke?
Tak sakit kaki kan? Terasa dah. Saya lagi sakit dah. Tak, dia cara dia lari tu cikgu ingat macam sakit kaki. Macam kau macam sakit. Gitu. No. Nampak macam sakit kaki. Tak gitu. Habis kan? Apa cik? Ni habis-habis kan? Okeylah. Ni payah ni. Mati awal. Matilah. Tapi cikgu nak kau try juga depan dengan Kayla. Try juga. Jangan cepat putus asa. Go. Habis. Ha. Yap. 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 Sikit lagi. Tak apa, minggu depan tambah lagi sikit sampailah sana. Ready? Last. Lari ke? Habiskan tuan rakyat. Go, tidur. Congratulations. Wah, member penat dah. Okay, motor break. Ujung, sampai ujung. Lambat. Lambat susah, sangat. Cikgu. Bukan susah, lambat. Pergi, pergi. Pergi cepat. Sini, sini. Sini. Ha, go. Lari je, lari je. Jangan pergi belakang. Jangan pergi patah, pergi belakang. Sini. Sini dengan dia. Go. Tegus je. Tengok. Kamu dah banyak buang masa kat sini. Patut kamu tegur je. Jangan banyak buang masa kat sini. Letih kamu. Sini. Go. Ha. Ha, tegur je. Sini. Cepat. Sini. Tegur je. Ha, dah boleh dah pun tadi. Okay, ready. Lagi susah hang Kayla. Go. Okay. Ha. Jangan tengok dia. Dana, jangan tengok dia. Jangan tengok dia. Pedulikan dia. Terus hurus dia. Kamu tengok target kamu nak pergi sana. Jangan tengok dia. Jangan tengok dia. Kau tak nanti kamu psycho dengan dia. Dapat terus je. Okay, jangan tengok dia. Kau tengok dia memang kau kalah dengan dia. Jangan tengok dia. Tak payah. Bahaya dah. Tak bahaya pun. Go. Makan. Jangan takut. Okay, last Suraya last. Okay Suraya. Show your friend. Who Suraya sebenarnya? Ready? Okay Suraya. Beralah kau. Oi, main apa tu? Saya pernah. Easy sangat. Cuba berikan cabaran sikit kat kakak tu. Payah. Sini. Nak. Miza. Main dengan dia, main dengan dia. Boleh. Boleh Miza. Habis. Habis. Situ. Bahaya. Sini. Aku tak bahaya. Banyak aku sangat. Banyak sangat. 2-3 kali je. Banyak sangat. Sini. Jangan banyak sangat.